Okay, gibberish edisi kenali Malaysia. Ring light kamera on Highlands. Ring light kamera Highlands. Hey, aku cakap ring. Puas hati betul lah. Lagi. Nasi ambang. Hey, everybody, dah mada kena pala. Keritar Chai able lung kiwi keritar kayabel kereta kabelang kawin. Hey, betul ya Allah. Hebat juga aku kan. Kendol pulute putokot. Chen ah. Ah? Chen pulut. Itu boya. Boya, si beli sekian mot. Ah? Khanda shang sabat. Khanda shang sabat. Kandasang kan. Weh, aku dah nak cakap kundasang sabah dah tadi. Kenapa aku cakap kandasang? Ya Allah, Ikhmal, kau duduk kat mana ni? Kemal! Tak, weh, serius. Waktu dia tu. Aluf or star key doh. Aluf. Aluf saya tak kedah. Sisi aku makan apkori minda jenis. Nasi lemak, tolor gosya ya. Nasi lemak, telur goyang. Weh, betul. Allahu akbar, Ikhmal. By the way, aku tak suka telur goyang-goyang.